Imam Ali adalah imam yang mana beliau telah dilahirkan pada tahun 93 Hijrah di kota Madinatul Munawwarah. Beliau guru kepada Imam Syafi'i, yang mana Imam Malik telah mengasaskan kepada mazhab Maliki yang terkenal di seluruh dunia ini. Jadi Imam Malik ini beliau telah menyusun satu kitab yang diberi nama Kitab Muwatta' atas anjuran daripada khalifah, iaitu untuk menyatukan manusia kepada Kitab Muwatta' tersebut. Kerana Imam Malik telah menyusun dalam kitab tersebut, iaitu dalam bidang hadis dan juga fiqah. Beliau sangat mengutamakan kepada adab-adab ilmu. Satu ketika ada orang jumpa Imam Malik, dibertanya kepada Imam Malik berkenaan dengan satu perkara. Imam Malik kata, kamu nak apa pada aku? Aku nak tanya kepada kamu wahai Imam Malik, iaitu berkenaan dengan perniagaan. Kita kalau jumpa dengan orang kata businessman kan, mesti kita nak pakai orang business, mesti nak pakai yang orang kata tok sedo, nak dinner apa, nak makan hebat-hebat lah. Imam Malik tak, Imam Malik pakai biasa aja. Tapi bila ada orang jumpa dengan Imam Malik nak bertanyakan berkenaan dengan hadis Nabi SAW, Imam Malik kata apa? Tunggu jap, aku nak masuk rumah. Kenapa? Imam Malik nak mandi, nak pakai yang wangi-wangi, pakai pakaian yang cantik. Dan Imam Malik masuk ke dalam Masjid Nabawi, Imam Malik meletakkan tempat yang tinggi sebagai memuliakan hadis Nabi SAW. Barulah Imam Malik kata apa? Qala Rasulullah SAW. Nabi SAW bersabda, sekian, sekian, sekian. Satu ketika, di kota Madinatul Munawwarah, anak murid Imam Malik tengok Imam Malik dalam keadaan berpeluh. Sampai itu ketika itu, Imam Malik tengah mengajar hadis Nabi SAW. Imam Malik macam keadaan macam, macam ke depan. Macam ke depan. Ada yang riwayat kata mengatakan Imam Malik ini dalam keadaan muka yang berubah merah. Jadi habis daripada pengajian tu, Imam Malik panggil salah seorang daripada murid Imam Malik. Dia kata, boleh tolong tak tengok apa yang ada kat belakang aku ni? Tengok-tengok, rupa-rupanya bila diangkat, diselak baju di belakang, rupa-rupanya ada kalajengking yang telah mengingat Imam Malik sebanyak 16 kali sengatan. Murid ini terkejut. Dia kata, wahai Imam, kenapa kamu tak berhenti saja bacaan daripada hadis Nabi SAW? Sebagai penghormatan kepada hadis Nabi SAW, Imam Malik kata apa? Aku takkan berhenti daripada aku membaca hadis Nabi SAW dalam apa ketika pun, kerana sebagai penghormatan aku kepada Nabi SAW. Tengok Imam Malik, kita tak mampulah macam tu. Kita kadang-kadang sakit perut pun kita terus pergi, kita adalah kesakit pun kita terus pergi nak keluar, nak pergi-pergi menunaikan hajat kita. Satu ketika, ketika mana Imam Malik dalam keadaan dia masih lagi belajar, kita itu dalam keadaan yang amat susah, sampai kan dia ceritakan bahawa atap siling dekat rumah dia tu sampai Imam Malik terpaksa jual untuk membeli pen dan juga kertas. Imam Malik ini ada seorang imam yang diberi kepercayaan, iaitu Imam Malik bila mana dia nak bagi fatwa, nak bagi jawapan kepada persoalan, Imam Malik akan refer, akan rujuk kepada guru-guru beliau. Dikatakan bahawa sebanyak seramai 70 orang guru dulu untuk bagi jawapan. Betul ke wahai tok guru, jawapan aku ni bagi betul ke kepada orang ramai? Takut-takut tersilap. Sebab tu kalau kita, kalau tahu benda tu, tahu perkara tu, Allah Ta'ala bagi kita ilmu, kita bagi tahulah kepada orang. Tapi kalau kita tak tahu, kita memang orang kata tak pernah belajar, tak pernah tahu, kita main agak-agak je, janganlah kita jawab. Tambah-tambah lagi dalam bahagian agama, biarlah orang yang berkelayakan untuk menjawab soalan tersebut.